Kami sekarang berada di dalam bangunan steamship yang awal-awal dibina pada tahun 1930-an dan terletak di depan Kuching Waterfront. Bangunan tu sebenarnya dulu ialah sebuah ofis. Pasalnya juga sebuah gudang. Tapi sekarang dah diubah suai lah kepada apa yang kita boleh nangga sekarang tu. Kami sekarang berada di depan kios dan di sebelah kami ialah sebuah galeri. Di sini kita boleh tangga kraf tangan dan cendera hati daripada Sarawak tu. Assalamualaikum dan salam sejahtera para usahawan dan bakal usahawan. Kita orang bersama kami, hos kita Adam Yusof dalam rancangan Keringat Usahawan. Di sini kita sama-sama akan menerokai dunia perniagaan tu dan kita akan cuba memahami apakah nilai-nilai dan ciri-ciri yang diperlukan oleh seorang usahawan untuk terus majukan perniagaannya. Bercerita pasal zaman dulu, masa kami kecil dulu kami pernah rasa lapar pasal bila kami berjalan dekat bazar ke pasar malam, kami nak cari wantan yang halal. Ya, paling susah kami mau cari sebenarnya. Tapi macam ni kita asa, mungkin kami memadahkan kita dah ada seorang usahawan dekat situ yang molah wantan halal. Ya, nyalah ya, yang dalam segmen pertama kita, Nang Nyaman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, situklah padu minang wantan tu. Oh. Dia jauh kami boleh cuba nyaman tu. Tapi sabar kami mencik asalnya. Tapi sebelum kami mencik asalnya, boleh sih kita cerita dengan kami sejarah minang wantan tu? Boleh. Boleh ya? Boleh. Kat sini? Kita masuk. Lama? Okey. Bah. Nama kami Aminawati binti Ali Gokal. Kami berasal daripada Kampung Gresik. Kami adalah pengurus Nina Z Enterprise. Sebelum tu kami pernah mula jual rojak tambi, butter chicken dan spaghetti. Tapi sambutannya lebih kepada wantan. Semuanya permulaan adalah mencoba. Kami mencoba, wantan itu adalah kesukaan anak kami. Jadi kami coba menjualnya. Kami mau cari kelainan. Kebanyakan orang jual benda yang sama aja. Jadi kami mau cari kelainan supaya ada perbezaan kita dengan orang lain lah. Macam selera kita tu, selera lokal Sarawak, orang Sarawak tu suka pedas. Jadi kita mesti mencari apa yang orang suka. Macam kami tu, mak kami lah nang berangat jungo. Artinya kami pun sambal, kami mau pedas, mesti pedas. Jadi orang kita suka pedas, hanya akan cobalah. Mungkin bezanya dari segi sosnya lah. Kami orang pelbagaikan sosnya. Kami orang ada kicap pedas, selalunya orang jual kicap pedas saja. Kami orang ada 6 jenis sos. Kami ada kicap pedas, butter cheese, salted egg, butter lime, lava sauce dengan Thai sauce. Kita mesti mencari kelainan. Macam ni kita nak mempertahankan produk kita. Jadi kita cuba cari kelainan apa bezanya kita dengan orang. Jadi kita ada keluarnya wantan, selain wantan, kami ada jual sumai, kami ada jual dumpling, kami ada jual sos keluaran Nina Enterprise. Pernah je rasa gibap apabila macam kami sebelum tu kami berjual di pasar malam lepas ya jika menujan macam barang kita siap habis, jadi kita si tahu macam ni kita nak kadang-kadang terbuang, jadi kita rasa gibap patialah untuk mengatasi masalah, jadi kami coba, tapi kami cekalkan hati. Kita mesti usaha dan buktikan kita boleh. Dalam sudut berniaga tu, masalah mencari pekerja yang mahir adalah masalah
orang berjual tu lah, macam peniaga macam banyak orang tu. Kedua, pekerja kurang disiplin. Jadi kerja kita di kelang kabut apabila duit itu ada lah. Kami ada perancangan yang masa akan datang. Itu adalah 7 tahun. Mungkin tahun ke-8 kami perlu lebih dari kereta kami berjalan depan rumah. Lepas tu kami nak buka kafe di rumah tu, Taman Sebah Indah, mini kafe. Lepas ya perancangan nak buka mini kilang dan kami nak buka pertama kali wonton drive-thru macam McDonald lah. Kita nak mula orang pertama kali idea yang kita nak mula. Bagi kami lah, walaupun kita sekolah setinggi, suri rumah tangga sepenuh masa, kita boleh mencari side income lain atau usaha kita pun. Rumah pun kita boleh berniaga sebenarnya. Jangan putus asa dan usaha. Segi Cak Pedas, itu adalah wonton Mina dek. Cobalah. Okay. Nang banget jungo you. Oh, ya tagline kita. Ya tagline kami. Okay. Cobalah. Kami coba dengan sos ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dek pedas. Pedas. Oh, macam ni tagline kita. Nang banget jungo you. Nang nyaman. You. Terima kasihlah Kak sebab kita sediakan makanan. Kami pun dah sediakan sesuatu untuk kita. Itulah flag kami mau beri kepada kita. Terima kasih sebab kita sudi adakan kami dengan tim kami kat situ. Nangga kita walaupun yang berniaga di depan rumahnya, tetap ramai pelanggan yang datang ke rumahnya. Sebab apa? Nang nyaman makanannya ya. Tapi mungkin kita Rangga caranya menjawab tadi ya. Yang sebenarnya dah pola plan. Jadi kita kena tahu, bila kita memulakan sebuah perniagaan, kita kena ada sebuah plan. Kita si pola plan, kita akan plan untuk gagalkan perniagaannya. Bila kita bercerita tentang Sarawak, benar? Mesti kita sinonimkan Sarawak dengan apa? Dengan rumah panjang. Jadi kami membawa kita orang ke segmen kedua kita, Round Loh. Di sini kita akan ke Bawuk Sarawak, jauh sikit daripada Kuching tu, untuk mengalami suasana duduk di rumah panjang. Saya Bapak Matthew Ngau Jau ya, bangsa orang Ulu Kenyah, jauh dari Ulu Baram, rumah panjang. Datang ke sini ya mula-mulanya sebab saya training di Maktab Perguruan Batu Lintang. Ya, memanglah satu kerja yang begitu mulia lah sebagai seorang guru ya. Tapi saya terpaksalah tinggalkan kerja guru itu sebab saya selalu dijemput untuk membuat persembahan kebudayaan orang Ulu, baik di tempat sendiri ataupun keluar negara. Dan pada akhirnya ya, sesudah beberapa tahun orang menyebut saya buat begitu, maka saya buat ketetapan untuk meninggalkan kerja guru itu. Inspirasi ini datang dari my husband lah, Matthew Ngau Jau, master sape, legend dekat area Sarawak, satu Malaysianya. Yang memberi inspirasi lah dengan saya, jadi sebab saya akan continue dengan apa yang dia punya generasi lagi kan. Oh, Nil, itu yang ini ada special sikit lah namanya. Ini dalam bahasa orang Ulu Kenyah ya. Lan ik tuyang ya. So ini adalah maksudnya ialah
tuyang maksudnya kawan. Kawan. Lan itu yang kalau dikatakan tuyang benar-benar kawan. Homestay ni ada keunikannya sendiri. Macam perbezaan keunikan dengan perbezaan ni lain. Sebenarnya dia keunikan longhouse ni dia ada keunikan kenyah dengan Bidayuh. Tapi yang specialnya tempat ni longhouse ni dia tak macam longhouse yang lain. Dia macam duduk dekat kampung, tapi yang unik kalau kita duduk dekat sini, dia punya keunikan longhouse dia macam ada painting, macam-macam lah yang unik dari handmade sendiri, tangan Matthew Ngaujau. Kebanyakan soalan orang tu, biasa pelancong lah datang kan, memang dia kata, why baru dengan homestay? Apa perbezaan? Jadi kami orang akan bagi tahu lah story sebab yang bezanya kaum. Suami kenyah, bini orang Bidayuh. Jadi yang pembezaan itulah. Kalau kita tengok dia punya ruang-ruang ruai sini, kata orang ruai, memang banyak lukisan dari hasil tangan Matthew Ngaujau, Master Sapek. Yang kata disebutkan nama Master Sapek ni, dia bukan sahaja buat painting, dia buat sapek juga. Kalau aktiviti memang banyak, tapi contoh aktiviti yang pelancong suka sumpit, main dart tu, and then tarian Bidayuh, tarian kenyah, and then yang paling penting dia orang akan pergi ke kolam bawah. Kolam bawah dia orang akan pancing ikan yang bukan Matthew sendiri yang inang. Tiap sesuatu yang kita nak buat memang ada cabaran susah ya. So misalnya saya tinggalkan guru dan memanglah saya tak ada gaji lagi seperti dulu ya, dan saya perlu bekerja secara lain caranya, iaitu dalam kebudayaan ya, dan saya rasa itu keputusan yang baik sebab bukan saja saya nakkan wang ya, tapi saya mendapat kepuasan ya bila memberitahu kepada orang lain ya bahawa ya, Sarawak ini kaya dengan kebudayaan dan sebagainya. So dengan itu orang pun ya saya lihat orang begitu berminat. So rasa saya berpuas hatilah dengan apa yang saya buat walaupun tak ada gaji seperti dulu. Mesti ikut zaman. Generasi sekarang ada yang tak mengenali homestay macam mana, ada yang tidak biasa dengan rumah panjang kan. Next mungkin dalam tahun yang akan datang maybe kembangkan lagi dia punya orang kata promote. Kalau kita mau buat homestay, kita perlu ada idea, and then apa yang kita perlu buat. Yang penting modal tu, and then kita perlu bergabung tenaga macam tu dengan mana-mana pihak yang terdekat. Macam dana kita akan minta dana dari kerajaan, agensi pelancongan macam tu. Dia orang akan tengok lokasi lah. Ya, dari pengalaman saya ya, ini tidak rugilah kalau kita buat homestay kan. Sebab pengalaman saya homestay ini dah berapa tahun, 30 tahun kan, kita dapat banyak kawan. Many friend ya.
So bukan jangan ingat kepada duit sajalah. So kita dapatkan kawan, maka kita happy. Dengan kawan yang baik tu, dengan banyak kawan mereka akan datang. Tak perlu kita buat advertisement, tak perlu. Ya. Tapi dengan hati yang jujur lah. Baik kepada orang, mereka akan bagus kepada kita. Sebagai tanda penghargaan dan terima kasih daripada tim Keringat Usahawan, kami mau beri dengan kita orang sebuah flag. Berbanyak-banyak Terima kasih kepada Keringat Usahawan. Sama-sama. My name is Eli Hamuda. I'm 19 years old, berasal dari Sarawak. Kami seorang pelajar di Unimas, mengambil course Foundation in Life Science. Saya belajar di SIRIM selama 2 tahun, 2004 dan 2005. Jadi selepas saya belajar, saya rasa saya boleh mulakan perniagaan dalam bidang seramik. So saya buat saya punya company registered. And then saya terus buatlah. Well, actually kami dah expose dari art and craft dari umur 5-6 tahun. Saya sangat confident kerana diorang, I bring them up, diorang tinggal dengan saya, they started to do things at the age of 6. So, bila dia sudah buat sesuatu dari umur 6 tahun, dah nampak. So I have confidence that they can do even better than what I'm doing because they will have education and they will go further and they will see better things outside. They will bring in input to my company and when I'm not around, they will still can help them. Kami ada buat website, pakai suruh to promote my business lah, the business. Sebab my range agak kecil, so that way maybe boleh enhance the promotion. A lot of people admire what I did, and then they see what I do. Wow, you must go on. I like this thing, and people purchase. That is the most inspired things that I feel the happiest thing I happen to have that happen is people purchase, people make orders, and I supply government officers souvenirs. So that motivated me to do more and improve myself to be like ceramic artists outside. They really do something nice and inspired by them. Saya pernah tidak dapat buat apa-apa because I had an accident. I fell and I broke my spine. Bila mak kami jatuh sakit area, so kami orang production yang drop terus. It took me 3 years to recover. Tapi tangan tak diam. Saya di rumah, I thought to myself when I go through operation room dekat hospital tu, I thought to myself, this is the end of me. I think what is going to happen to me is maybe I will be paralyzed or maybe so many things to think of. So, tapi memang dapat bangun balik lah, so slow pola production balik. So far, time pandemic tu, COVID-19 tu paling tepat lah. So, because most of the customer are foreigners, pelancong datang, so saya tengok trademark nak tidak beli souvenir. So now tidak kurang datang, so kuranglah orang berbeli.
First of all, disiplin. Ia paling penting. Sebab ia jadi guideline kita mau teruskan berhenti. Ya. So second, prioritize quality over quantity. Sebab the uniqueness barang kita si semua orang ada. So maintain the uniqueness, kita dapat again shine brighter than others. Kami nak pada cuba benda baru. Jangan malu nak cuba benda baru. Jangan mudah nak putus asa, give up, semua. Sacrifice dulu. Kelak resultnya datang kemudian. The thing we can just go ahead and do. The natural things around us, the clay is around to play with, to make money with. And if you outside there are interested to go into this business, it's fun actually. And you must have knowledge, even though you have a little knowledge in it, but you still can develop the knowledge you have. You can learn from everywhere. You have internet to search. If you are lazy to read, you can just Google how people do things now. And there are so many types of clay, and the choice is yours. Kami harap lebih banyak orang tahu, maybe range-nya sampai ke luar negara, so kita dapat upgrade standard kefrangan Malaysia. Sebagai tanda terima kasih, kami daripada tim Keringat Usahawan mau berikan kita orang sebuah flag. Thank you. Terharu kesik kita orang rasa bila dengar cerita si Ellie sebenarnya dari kecil dah yang mula minat mengolah seni tembikar. Dan yang mengolah seni tembikar belajar daripada siapa? Daripada maknya sejak umurnya 6 tahun. Dan dari sialah minat dan ilhamnya datang untuk menyambungkan legasi maknya bermula. Jadi sebelum kita orang berpisah, kami ada lagi satu tips untuk kita orang. Jangan lupa untuk plan. Sebab setiap kali kita mulakan sebuah perniagaan, kita mesti ada plan. Kalau kita sudah plan, kita tahu macam mana perjalanan perniagaannya. Tapi dengan plan, kita boleh elakkan daripada mengolah salah dan kita boleh tangga macam mana perkembangan dan peta jalan kita pun perniagaannya.